Kerajaan Selangor mengarahkan operasi kilang bateri Lioke AccuPower Malaysia Sendirian Berhad dihentikan serta-merta selepas didakwa menjadi punca pencemaran asid dan pelambam di Kampung Jenjarum seperti yang disiarkan Adua Rakyat semalam. Arahan berpindah juga akan dikeluarkan sekiranya terbukti kilang itu menjadi penyebab pencemaran. Ikuti laporan siri kedua wartawan Aduan Rakyat Khairul Rizwan Azizan. Semalam kami memaparkan kilang yang beroperasi sejak 5 tahun ini melanggar syarat lesen ditetapkan dengan melepaskan bahan kimia dipercayai logam pelambam. Akibatnya, penduduk diancam risiko kerosakan jantung, otak dan sistem saraf yang boleh mengundang maut. Walaupun hanya mendapat lesen menjalankan kerja pengisian asid ke dalam bateri, kilang ini didapati melakukan aktiviti peleburan pelambam dan kitar semula bateri. Bagi mendapatkan pengesahan itu, kami mendapatkan maklum balas pengerusi Jawatan Kuasa Tetap Alam Sekitar, Teknologi Hijau, Sains Teknologi Inovasi dan Hal Ehwal Pengguna HEAP Loisin. Katanya, hasil ujian awal mendapati berlakunya rekahan di tangki bawah tanah kilang berkenaan yang mengakibatkan asid mengalir keluar dan meresap ke dalam tanah. So, selepas tu kita turun padang dan Jabatan Alam Sekitar Selangor telah pun menepasti ada rekahan dalam tangki bawah tanah tu. So, sebab itulah asid telah mengalir keluar ke meresap ke tanah. Dan kebetulan juga tanah sekeliling itu merupakan tanah gambut. Kita telah pun mengesaki air asid telah meresap ke tanah dan mencemarkan air di bawah tanah. Sebab itulah sungai di sekeliling itu mereka katakan telah tercemar, ada kandungan asid yang tinggi. So, itu kita tengah buat kajian. Mengulas ujian sampel rambut bagi menentukan kandungan pelambam dalam badan yang dilakukan Persatuan Tindakan Alam Sekitar Kuala Langat terhadap 12 responden di kawasan itu, beliau berkata ujian itu tidak cukup tepat. Sehubungan itu, pihaknya akan memanggil responden terbabit bagi melakukan ujian darah. Kalau nak pastikan kandungan pelambam yang tinggi di dalam badan, so perlu buat sampel darah. So kita, pihak saya telah pun mengarahkan Jabatan Kesihatan Malaysia, Selangor, turun untuk mendapatkan sampel darah daripada penduduk sekitar. Di mana kita akan bagi keutamaan kepada yang mereka yang telah pun dalam laporan itu. Sebab mereka kata ada ambil sampel rambut daripada penduduk yang buat kajian. So kita nak cari balik nama-nama yang dipegangkan rambut itu dan kita buat kajian darah. So selepas itu kita akan ambil sampel random, sampel darah dari penduduk sekitar kawasan tu, 100 meter, 200 meter, 300 meter sampling. So kita nak pastikan sama ada adakah report itu sahih atau tidak. Katanya, Lembaga Urus Air Selangor Luas, Jabatan Alam Sekitar JAS, Jabatan Pengairan dan Saliran dan Jabatan Kesihatan serta Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan, DOSH, sudah mengambil sampel air dan tanah bagi menguji tahap pencemaran akibat pelambam. Keputusan dijangka hanya akan diketahui dalam tempoh 2 minggu lagi. Kilang berkenaan turut dikenakan 6 kompaun berjumlah RM12,000. Yang pasti, kesan pencemaran pelambam kepada manusia tidak harus dipandang ringan. Kerja 24 jam. Lepas tu ada pada masa yang sama, ada pula yang tinggal dalam asrama. Maknanya kalau yang tinggal di asrama, bukan dia hanya bernyawa masa kerja yang paling tinggi. Yang kedua, masa tidur pun dia ada hidu juga. Oh, saya sangat takut segitu kerana dia terlampau dekat duduk dalam kilang. Timeline ni bergantung. Tetapi, orang kata beginilah, penyakit dengan pelambam ni, dia bukannya instantaneous. Dia lebih kepada chronicnya stage, maknanya mengambil masa. Jadi saya takutnya macam pekerja-pekerja daripada luar negara, orang Bangladesh ke, Sri Lanka ke, daripada Myanmar ke, 600 pekerja ni. Jadi saya takutnya nanti dah bekerja 5-6 tahun dia balik, takut simptom-simptom yang menyebabkan impak pada otak atau impak kepada dia punya buah pinggang tu terjadi hanya apabila dia balik ke negara dia. Itu kita sangat takuti. Teruskan operasi berpindah atau tutup. Biar apa sahaja keputusan yang diputuskan, yang perlu menjadi keutamaan adalah nasib penduduk di kawasan ini.
Wajarkah dengan hanya satu kepentingan pihak semata-mata, nasib penduduk di sini diperjudikan yang berdepan dengan pelbagai risiko hingga mampu mengancam nyawa mereka? Emailkan aduan anda beserta nombor telefon untuk dihubungi ke aduanrakyat3.0@tv3.com.my. Laporan Khairul Rizwan Azizan, Aduan Rakyat TV3, kami prihatin.